Hai YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. So kita berjumpa kembali ya. Hari ini saya nak buat satu pengumuman, iaitu channel Blaster Mania akan melancarkan channel membership, iaitu sesuatu yang dibuat khas kepada member-member ataupun fans-fans untuk menjadi member dalam channel YouTube kami. Sebenarnya features yang ini sudah lama ada di luar negara, artinya channel-channel di luar negara, tetapi di Malaysia ni saya rasa baru sahaja diperkenalkan tak lama. So Blaster Mania pun mengambil peluang ini untuk melancarkan program channel membership yang ni. So memang channel membership yang ni adalah perlu bayaran setiap bulanan, dan kita ada set beberapa, tiga kalau tak silap saya, ada tiga tier lah, artinya peringkat untuk fans channel membership ni, untuk member lah. Dan setiap peringkat ni dia adalah dia punya benefit dia yang berlainan. Anda bolehlah tekan join, button join tu, dan anda bolehlah lihat apa-apa benefit yang ada pada setiap peringkat yang itu. Dan biasanya benefit yang kita maksudkan di sini adalah anda akan mendapat menikmatilah view ataupun boleh tonton terlebih dahulu, early access kepada video kami sebelum member ataupun sebelum fans public, dan ada emoji khas yang anda boleh guna, serta anda boleh dapatlah perhatian lebih daripada Sean lah. Sebab tier-tier yang tertentu, kalau anda contoh adalah tier yang lebih tinggi, so dalam live stream ataupun setiap soalan yang anda tanyakan kita akan jawabkan, dan juga semasa di live stream kita akan buat shout out, artinya kita akan menuliskan ataupun shout out nama anda lah, macam tu. Dan pelbagai lagi video-video istimewa khas untuk member sahaja, contoh seperti behind the screen, ataupun ada Q&A yang khas untuk member sahaja, ataupun ada event-event khas yang maybe berpeluang kita buat bersama dengan member. So pastikan anda belik-belik lah apa-apa benefit yang ada di situ, dan benefit ni kita akan try to tambahkan lah pada masa ke semasa. Okay, tetapi kalau anda tak rasa nak join, itu tak ada masalah, sebab channel membership ni bukan dipaksa dan tak adalah anda wajib kena join ke apa. Dan kalau anda remain sebagai public fans, anda masih boleh menikmati lagi video-video kami ataupun konten-konten yang kami buat. Cuma anda tak dapat benefit-benefit seperti member yang lain. So, benefitnya apa seperti yang saya kata tadi? Kalau anda nak mengetahui lebih lanjut, anda bolehlah tekan button join tu dan anda baca-bacakanlah. Dan sebenarnya channel membership ini lebih kepada tujuan dia lah, lebih kepada sponsor, ataupun kalau anda minat kepada channel kami, anda bolehlah support dan sponsor kepada channel ini ya, supaya channel kami boleh berkembang dengan lebih pesat ataupun lebih bagus, seperti kita boleh memperbaharui peralatan studio, ataupun kita boleh hire panggil apa, mengambil juru gambar ataupun juru video, supaya kita boleh menghasilkan video yang lebih baik untuk tontonan anda semua. Alright, saya rasa sampai di sini saja video pada kali ini. Kalau anda memang berminat dan atas channel kami, dan juga ingin support apa yang kami telah buat selama ini, maybe anda bolehlah berfikir-fikirkan ataupun mengambil keputusan untuk join membership channel kami ini ya. Alright, sekali lagi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua ke atas support-support yang telah anda bagi kepada kami selama ini ya. Alright, kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye-bye!